欢迎各位嘉宾、各位来宾，好，大家好！新年快乐，恭祝大家恭喜发财，欢声雷雨，红包拿来 ！Inilah dia icon-icon masyarakat China, Tangluk Legends, penari-penari singa dan penari-penari naga. Kongsi Fajai. Inilah tadi persembahan berwarna-warni, the very exciting and colorful dance presentation, Citra Warna, the colors of one Malaysia, continues. From the Chinese community, ladies and gentlemen, we will now cross the South China Sea, and this time led by the beautiful maidens, the winners and the finalists of the Kumanggawai of Sarawak and the Unduk Ngadau of Sabah. Inilah dia ceritawan-ceritawan Kumanggawai dari Pesta Menuai di Sarawak dan juga Unduk Ngadau Pesta Menuai Sabah. Tak ada kehormatan. Inilah dia. Kita mulakan dengan Bumi Kenyalam Sarawak. Pesta Gawai Daya. Sekarang kita ke Sabah, acara Tadau Kamata. Ladies and gentlemen, to Sabah, land below the wind, for the
down, calm down. Lagu Bajau oleh Din Bisa. Terima kasih, thank you. Kontok wadah maksukul. Terima kasih. The exotic Malaysia Borneo, Sabah and Sarawak. Inilah dia, begitu indah dan eksotiknya pelancongan di Sabah, negeri di bawah bayu dan juga di Sarawak. Bumi kenyala. Malaysia Borneo. And now ladies and gentlemen, tuan dan puan sekalian, kita beralih mulakan perayaan Hari Ponggal. Mereka kaum Hindu